Adakah anda dah cuba mengamalkan vitamin C untuk atasi muka berkerut anda? Tapi lama kelamaan anda rasa kurang yakin bila anda dah amalkan vitamin C tapi sehingga kini muka anda masih berkerut lagi. Nak tahu kenapa? Okey, stay tune video ni kerana Cik Min akan share apakah tips dan bagaimana cara nak pilih vitamin C yang terbaik untuk kulit muka breakout anda. Sebelum tu, jangan lupa like, subscribe dan share channel Cik Min, Chaminy Zainalabidin. Boleh tekan butang subscribe. Okey? Kalau anda nak tahu, dekat pasaran ni memang ada banyak jenis vitamin C. Dan vitamin C manakah yang sesuai dengan keperluan badan kita? Kita kena tengok kandungan miligram per tablet tu sendiri. Ada vitamin C dia 500 miligram, ada yang 800, ada yang 1000 dan ada yang mungkin kurang daripada 500 tersebut. So, untuk kulit yang cantik, kita memerlukan dalam around 1000 hingga 2000 miligram. So, jadi bagaimana nak pilih vitamin C yang terbaik untuk badan kita? First, kita kena tahu vitamin C yang kita pilih tu adalah mesti vitamin C daripada bahan sejati, iaitu dibuat daripada the real food, makanan tu sendiri. Maknanya kita extract daripada makanan, contoh extract pada buah oren atau jagung. Dan vitamin C tersebut bebas daripada bahan pewarna, perasa atau tiruan. Bila kita cek bahan, kita boleh juga cek dari segi rasa tu. So kalau rasa tu masam, maka ianya memang adalah vitamin C yang semula jadi. Tips yang kedua, pilih vitamin C yang mengandungi bioflavonoid. Iaitu bioflavonoid ini adalah sumber antioksidan yang sangat bagus untuk mempercepatkan penyerapan vitamin C ke dalam badan kita. So antara sumber bioflavonoid yang bagus ialah kulit oren itu sendiri. Biasa dengar kan? Memang sebenarnya dalam kita punya buah ni yang paling banyak khasiat lah di bahagian kulit kita sendiri. Tips yang ketiga pula ialah kita pilih vitamin C mempunyai teknologi sustained release. Teknologi ni sangat bagus untuk mengekalkan vitamin C dalam badan kita selama 5 jam, iaitu dengan cara melepaskan sebanyak 100 mg vitamin C setiap 1 jam ke badan kita. Okey, sebelum kita akhiri ni, Cik Min nak share satu video yang menunjukkan ujian ke atas perbezaan vitamin C yang sebenar jadi dengan vitamin C sintetik. So, jom kita tengok video ni. Cik Min percaya produk yang betul haruslah diguide dengan cara makan yang betul. So kalau anda tercari-cari vitamin C semula jadi yang organik dan berkesan serta selamat, boleh dapatkan daripada Cik Min dan boleh hubungi Cik Min di nombor 012-381-3525 dan Cik Min akan guide cara makan yang betul untuk manfaat kulit anda. Okey, jumpa lagi dan sekali lagi like, share dan subscribe channel Chaminy Zainal Abidin. Bye.